Cuy, ya, sini. Nah, dia tidur sana. Udah tidur. Jangan gangguin gue mulu. Dah tidur. Naik, naik. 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 Cuy, ya. Sini. Siapa yang mau Jaya? Jaya nakal ih. Mesti sundul-sundul. Iya. Dah. Tuh. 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 Mana mulus? Jaya nakal. Enggak boleh gitu, mulusnya takut. Oh, mulus mana mulus? Diapain mulus? Jaya nakal nih. Tidur dia ya. Naik. Naik. Joya. Joya. Udah capek main ya. Bruce, Bruce, woi, capek main ya, hah? Oh, udah capek, dia udah capek, hah? Tidur ya, udah malam tidur ya, mainnya besok lagi ya.